Yang Amat Berhormat Tuan Guru menerima kunjungan hormat dari Presiden Universiti Islam Gaza, Dr. Kamalan K. Shah. Kunjungan tersebut bertujuan membina hubungan duhala dengan Kerajaan Negeri Kelantan khususnya dalam institusi pendidikan. Presiden tersebut bersama-sama rombongannya baru-baru ini turut melawati institusi pendidikan yang terdapat di Kelantan, antaranya Kolej Teknologi Darul Na'im, Yayasan Islam Kelantan, Majlis Agama Islam Kelantan dan Hospital Universiti Sains Malaysia. Selain itu, delegasi tersebut juga turut bertukar-tukar idea mengenai sistem pendidikan yang terdapat di institusi masing-masing. Turut bersama dengan Yang Amat Berhormat Tuan Guru ialah Yang Berhormat Datuk Muhammad Amar bin Abdullah, Esko Pembangunan Islam, Pendidikan dan Dakwah. Kunjungan delegasi itu diadakan di Pejabat Menteri Besar Kelantan 4 Februari lepas. Bertemakan Iltizam Pemangkin Perpaduan Ummah, pertandingan Hafazan Al-Quran kali ke-34 yang diadakan di Dewan Utama Kompleks Islam Jubli Perak Panji berjaya mengumpulkan Hafiz dan Hafizah seluruh Kelantan bagi menguji kepakaran mereka dalam menghafaz Al-Quran. Penuntut dari Ma'had Ahmadi Nokman Zaki Muhammad Zaki telah dinobatkan sebagai Johan menghafaz Al-Quran bagi kategori 1 hingga 20 juzuk apabila berjaya mengumpul 97.98% sekaligus mengalahkan pesaing beliau Radiah Abdul Rahman, wakil dari Madrasah Darun Nisa yang hanya berjaya memungut 95.88%. Manakala kategori 1 hingga 10 juzuk dan taranum, tiada peserta yang layak memegang tahta juara dan naib juara apabila tidak mampu mencapai tahap markah yang telah ditetapkan. Namun, pemenang tempat ketiga dan keempat bagi kategori ini masing-masing mengutip 97.37% dan 96.17%. Menurut Esko Pembangunan Islam Pendidikan dan Dakwah Negeri Kelantan, Datuk Haji Muhammad Amar Haji Ni Abdullah, tema pada kali ini amat bertepatan dengan penganjuran program seumpama ini. Kerana di samping umat Islam berkumpul beramai-ramai, kita semua diajak mengangkat martabat Islam dengan menghayati segala isi kandungan Al-Quran. Golongan Hafiz ataupun Hufaz inilah yang menjadi benteng dan juga pengawal utama kepada keaslian dan kemurnian kandungan Al-Quran daripada pindaan dan tokoh utama manusia. Turut hadir dalam majlis tersebut, Setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan, Datuk Dr. Haji Zainuddin Haji Ibrahim dan Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Kelantan, Datuk Haji Cik Muhammad Rahim Haji Jusuf. 23 Februari lalu, satu program Menteri Besar Kelantan bersama warga guru Yayasan Islam Kelantan YIK telah diadakan bersempena Majlis Kenaikan Pangkat Warga Pendidik Yayasan Islam Kelantan. Yang Amat Berhormat Tuan Guru Menteri Besar semasa merasmikan majlis itu berkata, peranan seorang guru haruslah diperluaskan bukan sahaja sebagai seorang pendidik agama, bahkan sebagai seorang pakar dalam bidang akademik. Dalam majlis itu, Tuan Guru juga menyempurnakan penyerahan surat kenaikan pangkat secara time-based kepada setiap wakil-wakil guru mengikut grade masing-masing. Majlis tersebut diteruskan dengan majlis penyampaian sumbangan tabung Serambi Mekah kepada Tuan Guru yang telah disampaikan oleh Ustaz Zakaria Muhammad, mewakili Persidangan Pengetua Yayasan Islam Kelantan. Majlis tersebut telah berlangsung di Pusat Tarbiyah Islamiah Kelantan Putih di Pekalan Cepa. Satu majlis makan malam telah diadakan bersempena dengan mesyuarat jawatan kuasa keutuhan tadbir urus bertempat di Dewan Bunga Teratai 26 Februari yang lepas. Timbalan Ketua Pesuruhjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, Datuk Hajah Sutinah binti Sultan menjelaskan, mesyuarat urus setia jawatan kuasa keutuhan tadbir diadakan adalah untuk membasmi dan membendung masalah rasuah dan aktiviti penyalahgunaan kuasa yang dilihat semakin berleluasa dalam kalangan kakitangan awam. Merupakan satu mekanisme, satu pendekatan yang digunakan untuk menangani isu-isu rasuah, penyelewengan dan salah guna kuasa di dalam sektor awam. Selain daripada itu juga, kewujudan jawatan kuasa ini ialah untuk memastikan sistem penyampaian perkhidmatan awam diberikan dengan cekap, berkesan dan mesra pelanggan. Dalam pada itu, Tuan Guru Datuk Ni Abdul Aziz Nikmat ketika merasmikan mesyuarat tersebut berkata, iman mampu mencegah seseorang itu daripada terlibat dengan gejala rasuah.
Dalam Islam, integriti telah dipupuk melalui rukun iman yang mengandungi keimanan kepada Allah SWT dan keimanan hari pembalasan yang disebut akhirat. Sekalipun rukun iman mengandungi 6 perkara, tapi 2 rukun inilah yang menjadi inti utama yang menghalang manusia daripada melakukan sebarang maksiat. Justru kita melihat bagaimana Rasulullah SAW dalam banyak hadis sering memulakan dengan perkataan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Dan Nabi kita Muhammad SAW nak sebut satu perkara yang penting, maka Nabi mulakan ucapan dia dengan perkataan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Majlis makan malam turut diserikan lagi dengan persembahan nyanyian di Kedah Barat oleh kumpulan kreatif Danan dan persembahan jemputan yang lain.